Dua pengarah sebuah syarikat kenderaan terpakai dihadapkan ke Mahkamah Session Johor Bahru atas 15 pertuduhan gagal mengemukakan penyata cukai barang dan perkhidmatan GST antara April 2015 sehingga Jun tahun lepas. Bagaimanapun, Muhammad Dani Firdaus Sulaiman, 35 tahun dan Sulaiman Husin, 61 tahun mengaku tidak bersalah selepas pertuduhan dibacakan di hadapan Hakim Muhammad Khalid Abdul Karim. Kedua-dua tertuduh didakwa melakukan perbuatan tersebut di cawangan GST, Jabatan Kastam Diraja Malaysia, Batu Pahat antara 2 Mac dan 2 Ogos tahun lepas. Pasangan anak dan bapa sebagai orang kena cukai di bawah Akta GST 2014 gagal mengemukakan penyata dalam tempoh bercukai ditetapkan, iaitu bermula 1 April 2015 hingga 30 Jun 2016 mengikut Seksyen 41-1 Akta GST 2014. Tertuduh mengangguk faham atas pertuduhan dibajakan jurubahasa mengikut Seksyen 41-6 Akta GST 2014 dan boleh dihukum mengikut akta sama. Kesalahan memperuntukkan hukuman maksimum denda RM50,000 atau maksimum 3 tahun penjara atau kedua-duanya sekali bagi setiap pertuduhan. Kedua-dua tertuduh tidak diwakili peguam dan pendakwaan dikendalikan pegawai pendakwa kastam Wan Arisa Wan Rosli. Mahkamah menetapkan 27 Mac ini untuk sebutan semula kes dan serahan dokumen.